Assalamualaikum. Okey, hari ni Ska ada buat delivery. Kita dekat showroom Subang. Delivery Toyota VOXY 2018 milik Tuan Boy yang Ska muliakan. Sekarang baru pukul 4. Kita tunggu dia datang dalam pukul 5. Tuan Boy kita ni pengusaha bisnes transportation. Dia ada lori, tak silap dia ada workshop juga. Dia ada jual spare part untuk lori-lori. Nanti siapa yang mencari transportation ataupun spare part, boleh contact Tuan Boy kita. Alright, kita tunggu dia datang. Sekejap lagi kita buat video delivery untuk Tuan Boy. Peace out. Ska Autohub. Let's roll. Assalamualaikum bang. Handsome bang, mana ni? First time jumpa. Kita dengarkan testimoni daripada Tuan Boy kita. Wah, okey lah. Cepat lah dia punya proses dia. Kenal pun kat YouTube dengan Facebook lah. Terus ya, dia kata okey lah, kalau siapa pernah beli boleh recommend lah. Recommend dengan Ska Autohub. Tahniah bang. Okey, Tahniah. Okey, Assalamualaikum. Okey. Dia kena lepas pukul 12. Alright, boleh. Alright, Assalamualaikum. Seorang lagi customer kita yang banyak memberi inspirasi. Tahniah, terima kasih Encik Osman membantu mempermudahkan urusan Ska Autohub. Muda, customer muda dan kaya. Ya. Ya. Cerita sikit apa dia punya background dia. Dia buat apa? Jual spare part je. Bisnes orang Cina tapi orang Melayu dapat masuk. Kaya raya. Umur 20-an. Okey, sekian itu saja daripada Ska Autohub. Assalamualaikum. Peace out. Ska Autohub, let's roll.